Hey guys, okay, saya nak mandi dulu guys. Okay, sebab cuaca ni panas lah, tengok di luar ni. Okay, cuaca panas guys. Panas terik. Okay, bagus cuaca petang ni guys. Okay, harap-harap boleh sampai petang esok lah. Okay, saya dengan mama nak pergi mandi loh. Ha, jom, jom. Jom. Selamat mandi. Ade, anti, anti belum lagi nak mandi. Ah, jom. Okay. Hey guys, Pak. Hey guys. Kita mandi, Pak. Kita mandi guys, Pak. Mandi sungai guys, Pak. Hey guys, Pak. Mumu ikan mandi ya. Lagi aku mau makan tu. Oh lagi lah. Tu lagi. Saya suka. Lagi lah. Kolam. Ya, kita mandi dulu, okey. Kita mandi dulu, okey. Saya suka makan. Oh. Kita mandi dulu, okey. Kita mandi dulu, okey. Jom mandi. Dia nak tika pasir dek. Kamah dek. Eh, salah. Pak celap ya? Ya. Aduh. Ayo guys. Ha. Mandi kaki lah. Apa lah? Ya. Ya, dia mandi. Adik kamu mandi dengan kakak kah? Kamu mandi dengan kakak kah? Dika. Dika. Ambil batu. Ya. Mujur gariu panas. Ini cang. Ah, tiup. Tiup, tiup. Jangan tak tiup. Wah. Itu bocor. Aduh. Melencong. Wah. Best ke mana, Bang? Din derah. Ya. Tadi kami mandi berdin. Aduh. Ah, tengok seronok budak-budak ni main guys. Aduh sengit. Tengok ikan ke? Tengok ikan ke? Oh, bestnya mandi. Di dalam. Ya, dia lubuk. Dia lubuk, bah. Apa ini nuk kaya lah? Yo, benuk lah. Krono, anjay. Di tu jalan dapat tu ada sikan nih. Bisikan gak tu? Ya lah. Ya kah? Rosak kah? Macam ada stuck. Oh ya kah? Coba pikit sini. Dah. Tidak dapat juga. Dapat dia lama-lama coba. Ini apa? Tak dapat. Ha. Oh dua kah kau? Hey guys. Okay, kami mandi di sungai guys. Okay, sungai Krukong. Okay, sementara nak test action 4 ni. Okay, tidak tahu boleh tak. Okay.
Tengok budak-budak ni main bola tampar di air, di sungai. Okey, boleh cek. Okay. Đây nghe cái cùi dông tôi đây, nghe cùi dông chú, tôi đây. Oh, ini tengok dulu guys. Okay, tengok pemenangan di sini guys. Okay, tengok pemenangan yang indah. Okay, di sungai Rokong nih guys. Okay, ataupun di sungai di tepi Koloyan. Okay, Koloyan River Cottage. Dek, pakai dek. Aduh. Ini kak kuyung. Dia kakinya. Ini lu cip lu undang deh. Musik kan? Ya. Undang sorok. Ya. Udang sorok di batang. Bok. Pusai mai batu ni. Batu mana tu dek? Jadi batu perhiasan. Pusi. Tahu orang dek. Oh, tahu lalabi itu. Hah? Tahu lalabi. Ya lalabi. Ya. Tahu lalabi.
Ya, boleh mau tertaut dong, guys. Saya guys nginjur batu jadi kaki lemar batu dari nak apa pergi dek ini jalan apa nak nak boleh kin baru ya deras tak ini dek ya aduh. Nah, jalan deh. Licin. Oh, tu sedang. Bukan yang. Ya, saya program kita. Maka kita ini saya program. Cepat tunda. Licin kan itu? Pagi tadi Didi tergelincir di toh. Ya. Moy, mandi ke Moy? Celap? Celap ke? Moy. Gelap ke Moy? Ya, terlalu. Jelap ke Moy?
jam, kakak-kakak bawa. Jadi baik, guys. Kami. Ya. Aku kan langsung. Anak, kalian ke kan? Moy. Jadi angkat. Main air kecil aja. Nanti dia kan mandi enggak. Iyalah main air kecil aja. Ada. Hanya momoynya, slow motion nanti. Deras ai teran. Jual kan ni? Oh, nanti hujan. Oh, mabuk gitu ah. Ya. Lah sida nyungi ke kuyong sedenyak sih langkang mainnya. Ya. Geram memudai tim si mai jala kak kuni bah. Ya. Pi jala tinggal di kampung. Berenang cehri, berenang ke seberai, deras air, air deras. Tempat ulam. Ya. Itu deras. Tapi beza ulam mai sungai itu lain. Ya. Ya pemandu. Ulam pun. Tenggelam ya. Pemandu terkadang. Ya. Lagi pun mai sungai itu kira dia bersih di hari kolam. Saja pun di keruh tapi ya bersih gigi lah. Kolam petakung.
Good morning. Hai kakak. Hai guys. Hai guys lo. Hai guys. Hai guys. Please subscribe. Share. Like. Dan komen. Best menit sungai guys. Oke, hari panas. Itu tadi. Oke, jadi air pun surut, langkang. Oke, tidak air besar. Kalau tidak air besar guys. Oke, jadi mandi. Oke, memang best di sini guys. Memang best mandi di sini guys. Oke, tengok. Nah, muda mudi pun tengah mandi. Oke. Nah, tengok abang kira Alex. Darren, Ajib, mandi sungai. Sungai, okay, sungai air batu guys. Sungai air batu guys. Alexi, coba dia pakai pelampung pula. Coba letak di pelampung. Ini pelampung, pakai pelampung. Nah, masukkan dulu. Pegang dulu. Jemuran dipegang. Abang pakai dulu. Tu Darren tu lah. Nyawan tu Beckham tu. Beckham tim bola sepak Gande. Tu Cousin, Cousin. Apa tambi ini? Apa tambi? Masih baik skor. Tiada skor di malam. Teluk dia bang. Kosong. Lu bang, kutukar mood dulu. Kuyong guys. Di dalam. Ruang. Kuyong. Ini beli kuyong. Ini beli di batang tiga. Kelengah lengah hanya lam boleh kuyong. Di pasir ke apa ini Wan? Ya, mai. Tuai besar ini ya. Kuyong. Ya, di sana. Nama ganda. Ini Wan, Wan, Beckham.
bisa. ตัวเล็กเนี่ยไงเล็กเล็กเตียงโอ้ไปตะกร้าโอ้ยุบไปเลยยุบมาเริ่มจ้างแค่มาที่สุนัยair memang keras lah, yang keras. Okay, buat air nak surut di air keras. Tinggal. Ada ngapain? Hai Nisha. Best ke mana sungai Nisha? Best lah. Kakak, best ke mana sungai kakak? Best ke? Best ke? Air sebenarnya air ni jernih sebenarnya sebab semalam hujan jadi dia jadi keruh. Okey, sebab air ni air batu. Okey. Macam hujan guys. Okey, tapi tadi panas sekejap. Okey. Alexi. Kakak, kakak. Hello. Ui. Ha? Ha? Ui. Oh, nyeri-nyai kah? Ui. Hujan ni kah? Belum lagi kok. Oh, ada lah. Turun. Eh, moe sini. Kan dia ada. Oh, iya kah? Balik kah? Oh, moe sini. Eh, dah besar ke lampu. Nah.
Dah pulai ke sana? Ha? Dah pulai baik je dah. Dia mau aku berenang, dia tak ada lagi. Batu kerangan ni. Okey. Memang best. Ha, dapat koyong lah. Okey guys, stay tune. Okey. Mumi pun sudah sejuk dah. Oh, memang best. Bang, ambil gambar sudah lo bang. Oh, oh, best guys, best money guys. Hah? Oh ya lah, hujan panas. Tak apalah, memang cuaca macam ni. Tapi cuaca tiba ketuk. Balan namanya kuyong makin mayuh dah. Ya gun pat. Balan. Ame nemu ini wan tengi gak kuyong. Giga dengan kaki kepe dah. Oh, tenyalam. Balan. Perwa. Meme. Dah mulai. Ah, hujan guys. Hujan. Hari hujan guys. Okey, ah, tengok yut-yut ni. Dia orang mandi. Okey, remaja ni mandi. Ah, tengok yang sampai seberang sana pun ada. Okey. Nah. Nah. Masuk. Hujan hujan guys. Ha. Hujan hujan. Okey, memang best lah. Mandi di Kloyan ni. Okey, di Kloyan River. Ataupun Krokong lah sebab tempat ataupun area ni adalah area Krokong. Ah, hello guys, ah ni, hello guys, elektrafon guys. Ah, boleh dengan elektrafon guys. Hari hujan guys, hari hujan guys.
Best ke mana sungai Lek? Best ha? Ya. Macam mana bestnya? Terang sikit. Sejuk menyegarkan. Oh, sejuk menyegarkan Lek ha? Ah, jom jom. Mulai main ilak sama pergilah mandi baru. Ah, pergilah mandi baru. Hari hujan, hari hujan. Sekejap, mandi sekejap lah. Hai guys, mandi sungai guys. Hai guys, kita mandi sungai guys, hujan-hujan guys. Ah, hai guys. Hai guys. Mandi sungai guys. Mandi sungai guys. Ah, hari hujan guys. Hari hujan guys. Ah. Hari hujan guys. Mandi sungai guys. Daddy hula masuk dalamnya. Ah, daddy sedaknya mandi. Ah. Mami hula masuk dalamnya kak. Ya. Boleh boleh. Daddy si rosak. Ah? Daddy si rosak. Dia boleh kena air lah. Dia boleh kena air. Ah. Jangan guys. Okay, kita nak balik lah guys. Okay. Thank you for watching. Please subscribe, share, like dan komen. Bye. Okay, bye. Ah, bye-bye lho. Bye-bye. Ah, bye guys. Bye guys. Kena mandi. Ah, berenang, berenang. Oke, okay, inilah Sungai Krokong. Oke, okay, di Kaloyan River Cottage. Nah, tengok remaja ni. Nah, ada orang. Aduh. Okay guys, okay, tinggallah kemuliaan mereka. Hari hujan guys. Okay, hujan panas. Mandi, mandi, mandi. Hujan dah. Yalah, hujan panas lah. Tuh, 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 cuci ni tuh. Meh, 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 kaki. Tuh deh. Lagi lo, lagi lo. Cuci kaki dulu guys. Sebab pasir-pasir guys. Pasir-pasir guys. Ya, ajib tu. Mana buka baju kenyap ni? Tutup baju. Hujan panas guys. Oke, okay, tengoklah. Oke, okay, di Kaloyan River Cottage hujan panas. Oke. Okay. Walaupun panas tapi hujan.